Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Anak didik cikgu semua, dan selamat datang ke tutorial pertama, tutorial cikgu Saleh. Tutorial ini akan berterusan daripada bab 1 hinggalah bab 10 tingkatan 4 KSSM. Dan cikgu doakan mereka yang mengikuti tutorial cikgu ini akan mendapat A+ dalam first batch SPM KSSM tahun hadapan 2021. Mudah-mudahan anda semua mendapat kejayaan yang gemilang dalam subjek sejarah, mendapat A+. Anak-anak, cikgu akan rujuk yang pertama DSKP. Saya percaya anak-anak kenal DSKP. Dan untuk tutorial pertama ini, cikgu akan rujuk DSKP 9.1.1. Ya, di mana anak-anak perlu memahami 9.1.1, iaitu memerihalkan latar belakang negara bangsa sebelum kedatangan barat. Dan sebelum kita teruskan tutorial pertama ini, kita lihat dulu buku teks. Apa yang ada dalam buku teks kita? Jadi anak-anak boleh dapatkan buku teks ini, dan saya percaya anak-anak ada buku teks. Jika tidak ada, boleh gunakan digital buku teks itu yang ada di channel cikgu. Dan anak-anak, secara umumnya bab 1 ini anak-anak harus faham dulu, ya, konsep warisan negara bangsa sebelum kedatangan barat. Bermaksud ciri negara bangsa itu memang telah wujud sejak zaman pertama kerajaan Funan, iaitu abad pertama lagi, jauh lebih awal sebelum kedatangan kuasa barat. Ya, kawasannya iaitu di kawasan Indochina, di kawasan negara Kemboja hari ini. Ya, boleh rujuk peta tu. Ya, so, okay, cikgu besarkan peta ini. Kemudian itu ciri-ciri negara bangsa juga memang telah wujud ketika zaman kerajaan Champa. Ya, itu di kawasan Vietnam hari ini. Kemudian kita teruskan lagi yang ketiga, kerajaan Sriwijaya, ya, yang muncul pada abad ke-7. Kerajaan ini berada di Sumatera, ya, tetapi pengaruhnya jauh ke negara kita, ya. Okey, seterusnya ciri-ciri negara bangsa juga wujud secara jelas, lebih jelas lagi, khususnya selepas kedatangan Islam, iaitu zaman Melaka, Kesultanan Melayu Melaka, ya. Okey, semua orang sedia maklum di mana Melaka. Dan akhir sekali, Johor Riau, ya. Ini juga anak-anak maklum bahawa, dan kita telah belajar semasa form 2 dulu, dan sepatutnya kita tidak ada masalah. Itu gambaran sepintas lalu tentang tutorial pertama ini. Okey, ciri-ciri negara bangsa kerajaan dalam Melayu yang memang kita dapati berbeza dengan apa yang berlaku di barat. Ya, nanti zaman tajuk-tajuk seterusnya kita akan fahami. Dan ciri-ciri negara bangsa tersebut antaranya, ya, tetapi tumpuan kita di sini ada 4 ciri, iaitu yang pertama raja, ya. Okey, cikgu akan detailkan menggunakan modul cikgu nanti. Dan yang kedua undang-undang, yang ketiga wilayah pengaruh, dan sekali rakyat. Sekian anak-anak semua, itulah gambarannya. Ya, saya harap anak-anak telah bersedia untuk tutorial pertama ini, ya. Singgalah Sriwijaya, Johor Riau. Okey. Dan untuk itu kita terus lihat, kita pastikan semua pelajar cuba fahami cara mendapat markah, ya, bila menjawab soalan sejarah ini. Okey. Untuk tutorial pertama, latihan ini
memenuhi keperluan standar pembelajaran ya yang cikgu dah sebutkan tadi. Okey. Dan cikgu juga mengambil kira konsep-konsep nilai ya, iaitu menerangkan kepentingan kesetiaan kepada raja dan negara. Cuba anak-anak lihat ya. Okey. Bermaksud soalan yang cikgu akan bina itu mengambil kira juga ya. Okey. 9.1.5. So, okey, itu berkaitan dengan nilai-nilai. Okey, teruskan. Kita lihat latihan kita. Okey, soalan pertama. Peta berikut berkaitan dengan kerajaan alam Melayu. Untuk itu, anak-anak, cikgu harap telah merujuk modul, okay, modul yang cikgu bina iaitu ada di muka surat 1 dan buku teks pun boleh di muka surat 2 hingga 5. Boleh dapatkan di channel jika tidak ada buku teks. Okey, cikgu baca terus soalannya. Peta berikut berkaitan dengan kerajaan alam Melayu. Ya. Ada tanda X di situ dan ada tanda Y. Okey. Bagi menjawab soalan ini, anak-anak tidak boleh tertukar jawapan tersebut. Jawapan mesti tepat, tidak boleh buat lebih. Cikgu bacakan soalannya. 1A, namakan kerajaan alam Melayu yang bertanda X dan Y. Okey. Jadi, jawapan ini betul, anak-anak dapat satu markah untuk campah. Minta maaf, cikgu kecilkan sedikit lagi. Okey, kita teruskan. Untuk campak ini, anak-anak akan dapat satu markah. Kemudian funan, satu markah. Jadi di sini dua garis-garis. Okey, faham? Begitulah penandaannya. Jangan tertukar ya. Okey, dan seterusnya bagi soalan B. Soalannya mudah saja senaraikan, tapi ambil perhatian ya, kalau soalannya jelaskan cara menjawabnya berbeza, senaraikan dua. So anak-anak akan dapat dua markah, satu untuk raja, satu untuk undang-undang ya. Okey, kalau soalan itu jelaskan ciri negara bangsa kerajaan alam Melayu dan tidak ada pula tanda nombor satu Roman dan dua Roman ini, anak-anak perlu bina dalam bentuk ayat yang lengkap ya. Contohnya, kalau soalan itu jelaskan ciri negara bangsa kerajaan alam Melayu, anak-anak patutnya bina ayat ya. Ciri negara bangsa kerajaan alam Melayu ialah raja menjadi tunggak kerajaan. Ah, begitu cara. Seterusnya bina ayatlah. Selain itu, undang-undang penting untuk kesejahteraan negara bangsa atau kerajaan. Okey. Dalam ini anak-anak akan dapat dua markah, dua garis-garis. Saya harap anak faham. Jika tidak faham boleh komen. Seterusnya, bagi soalan berikutnya, soalan ini mesti dijawab menggunakan ayat lengkap walaupun soalan struktur eh. Seperti soalan esei lah. Ya, esei pendek. 1C, mengapakah kerajaan Sriwijaya, Kesultanan Melayu Melaka dan Kesultanan Johor Riau meneruskan ciri-ciri negara bangsa kerajaan awal alam Melayu? Mengapa meneruskan? Kita perlu memahami soalan ya. Jawab mengikut kehendak soalan, bukan jawab apa yang kita tahu. Okey, buka kurungan, terus saja. Kerajaan tersebut meneruskan ciri-ciri negara bangsa kerajaan awal alam Melayu kerana ia membolehkan kerajaan mereka berkembang dengan pesat. Okay. Cikgu beri markah untuk berkembang dengan pesat, satu markah. Jika mampu membina ayat yang paling baik, buatlah. Tetapi yang penting jangan buat dalam bentuk poin. Buka kurungan, hal yang demikian menyebabkan kerajaan akan muncul sebagai empire yang terkenal. Tutup kurungan di situ. Anak-anak boleh mendapat markah seterusnya. Minta maaf ya. Okey.
Empire, satu markah. Eh, minta maaf ya, ada masalah pen ni. Bukan kurungan, penerusan juga penting kerana ia boleh membawa kepada kesejahteraan, kepada kerajaan. Ini ada dua kali kepada. Cikgu menanda secara live. Kita betulkan sikit ni. Ayat ni sedikit kurang tepat ya. Kita kepada yang kedua tak perlu rasanya ya. Okay, kita potong je lah dari situ. Okay, penerusan juga penting kerana ia boleh membawa kepada kesejahteraan, kerajaan. Tutup di situ, kerajaan satu mereka. Kesejahteraan ya. Kesejahteraan kerajaan. Dan akhir sekali, seterusnya akan memperkukuhkan negara bangsa Melayu. Satu markah untuk memperkukuhkan. Jadi anak-anak dapat daripada kata kunci berkembang, satu, empire, dua, kesejahteraan, tiga, memperkukuhkan, empat. So, markahnya tiga, anak-anak dapat tiga garis-garis. Ya, yeah, maksimum. Maksudnya dah lebih. Boleh jawab lebih sebenarnya. Anak kata jawapan kita kurang tepat, kita masih mempunyai isi yang cukup. Tetapi kalau kita buat cukup, so kita melakukan kesilapan, kita akan kehilangan markah di situ ya. Okey, teruskan sebagaimana cikgu jelaskan peringkat awal tadi. Okey. Anak-anak perlu mengikut SKP ya bila membuat ulang kaji. Contohnya ini cikgu benarkan satu soalan kebat menerangkan kepentingan kesetiaan kepada raja dan negara. Cikgu Baswai di situ soalannya berbunyi, soalan 1D, prinsip kedua rukun negara iaitu kesetiaan kepada raja dan negara sangat penting kepada rakyat Malaysia. Berikan ulasan anda. Ini tak ada tanda soal ni sebenarnya ya. Okey, kita put. Sepatutnya titik je ni. So, kita teruskan jawapannya. Buka kurungan. Kesetiaan kepada raja dan negara sangat penting kepada rakyat Malaysia kerana ia akan melahirkan warga negara yang sayangkan raja dan negaranya. Sayangkan satu markah. Okey. Selain itu, ia akan mengukuhkan perpaduan rakyat Malaysia. Perpaduan boleh dapat lagi satu markah. Hal yang demikian akan mewujudkan stabilan politik negara kita, kestabilan politik satu markah. Dan akhir sekali, seterusnya akan mengekalkan kedaulatan negara Malaysia yang merdeka, kedaulatan satu markah. Jadi yang ini pun anak-anak telah beri kita tengok ya, kata kuncinya sudah lebih. Okey, yang pertama sayangkan, yang kedua perpaduan, yang ketiga stabilan politik, yang keempat kedaulatan. Jadi anak-anak memberi empat dan maksima tiga. Keseluruhannya kalau kita perhatikan daripada soalan ini, anak-anak boleh dapat 10 markah ya. Okey, sebelum kita akhiri tutorial pertama ini, anak-anak boleh bersedia lah ya untuk soalan 2 memenuhi kehendak standard pembelajaran 9.1.2 dengan K 9.1.6. Okey. Sebelum kita akhiri untuk tutorial pertama, sebagaimana cikgu sebutkan tadi, mari kita rumuskan dulu ya. Seharusnya untuk tutorial pertama ini anak-anak perlu memahami ya. Tengok betul-betul ya. Yang pertama, bahawa ciri-ciri negara bangsa kerajaan alam Melayu telah ada, telah muncul ya, sejak zaman Funan Champa. Kemudian ciri-ciri alam Melayu itu diwarisi pula oleh Sriwijaya mengikut kronologi masa kan, dan diwarisi seterusnya oleh Melaka, Johor Riau ya. Malah sebenarnya ada selepas Johor Riau itu banyak lagi kerajaan-kerajaan kustanan Melayu seperti Perak, Pahang, Kelantan, Terengganu dan lain-lain. Jadi selepas itu anak-anak patutnya memahami ciri negara bangsa kerajaan alam Melayu ya. Selama ini memang ciri-ciri itu wujud ya. Memang sebelum kedatangan penjajah kita telah menyertai raja, dan raja itu menjadi tonggak utama kerajaan ya. Dan raja bertambah kukuh kedudukannya apabila dibantu oleh pembesar-pembesar yang hebat. Bukan itu saja, rakyatnya pula taat. Ciri yang kedua, undang-undang.
Dan undang-undang ini penting untuk kesejahteraan sebuah kerajaan, dan dia juga menjadi panduan dalam pentadbiran kerajaan. Mudah saja kan? Ciri yang berikutnya, kerajaan alam Melayu ya, iaitu ciri wilayah pengaruh. Apa dia wilayah pengaruh? Iaitu kawasan yang rakyat menerima, satu, memperakui pemerintahan seorang raja. Ya, okey. Dan seterusnya ada diberi contoh betapa luasnya wilayah pengaruh Funan daripada Sungai Mekong di kawasan Vietnam Indochina hari ini ya, terus ke selatan Indochina di Teluk Chang Ram hinggalah ke Myanmar ya, dan segenting kerai ini di selatan Thailand. Ciri yang terakhir, ciri yang keempat, iaitu rakyat. Rakyat ini sebenarnya merujuk kepada penduduk di sesebuah wilayah yang setia kepada rajanya dan tidak menderhaka. Okey, itu saja untuk tuturan pertama, tak banyak. Nanti kita teruskan di mana kita akan melihat secara khusus, iaitu tentang dalam tuturan radio, iaitu ciri-ciri kesultanan Melayu, khususnya Melayu Melaka. Okey. Sebelum kita akhiri juga, kita bolehlah buat rumusan kepada latihan. Cikgu ada buat latihan untuk PDBC walaupun kita tidak ikut tidak dapat ikut kelas ya. Kita sentiasa belajar ya PDPR. Tak apa. Ya, satu latihan yang boleh membantu anda. Mari kita rumuskan bersama-sama ya anak-anak. Apakah ciri-ciri negara bangsa kerajaan alam Melayu tadi untuk kita recall balik? Yang pertama apa tadi? Cuba kita tengok balik. Raja. Okey. Lain daripada raja, yang kedua apa tadi? Kita ingat balik. Undang-undang. Okey. Undang-undang. Apa lagi tadi? Ya. Kita buat rumusan sebelum kita akhiri tutorial. Okey. Yang ketiga, cuba ingat balik. Okey. Bagus. Pada mereka yang ingat, iaitu wilayah pengaruh ya, tulisan cikgu besar Okey. Dan akhir sekali apa tadi? Rakyat ya. Tak susah sangat mudah. Belajar secara konsisten, insyaAllah dan beberapa perkara yang sangat kita perlu ketahui, ada contoh-contoh dalam buku teks dan modul tadi. Contoh raja dalam modul tadi, ingat raja apa tu? Raja Champa kan? Okey, contohnya Raja Champa. Itu adalah raja kerajaan Melayu kemudian tak cantik tulisan cikgu-cikgu, kemaskanlah balik ya Allah. Okey, Raja Champa. Okey. Kalau undang-undang ada juga contoh ya. Kalau tak silap cikgu, undang-undang Manawa kita tengok balik bolehlah kita tasmik semula. Tasmik itu menghapal Okey. Undang-undang tadi apa? Ya, undang-undang Manawa tengok balik. Okey. Di mana tadi kita? Okey. Macam mana ejanya tadi? Manawa. Manawa. Okey, kita buat rumusan balik. Cuba kita recall semula. Untuk wilayah pengaruh ini ada contoh tadi ya. Okey, yang cikgu sebutkan tadi kerajaan Funan, betapa luasnya kerajaan Funan ya. Kalau tengok wilayah moden kita tadi, kita cuba faham. Okey, wilayah negara kita hari ini juga mempunyai wilayah yang luas meliputi semenanjung. Dulunya ada Singapura kemudian ada Sabah, Sarawak. Itu maksud wilayah lah pada pandangan cikgu ya. Dan akhir sekali rakyat. Konsep yang perlu kita faham, ada diberi contoh bukti kewujudan kesetiaan rakyat kepada rajanya, iaitu contohnya kerajaan Sriwijaya, rakyatnya membuktikan kesetiaan mereka kepada Raja Sriwijaya dengan upacara apa? Cuba kita balik upacara apa tadi? Upacara persetiaan. Ya, upacara persetiaan. Okey. Dan meminum air apa tadi? Air sumpah. Okey. Jadi kalaulah anda boleh
belajar sedikit-sedikit, kita tidak akan rasa sukar. Kita semak balik, takut silap. Okey, apa tadi? Betul tu. Okey, kesetiaan tadi betul dengan minum. Okey, upacara persetiaan tadi. Upacara persetiaan. Kemudian upacara persetiaan, minum air sumpah. Okey, itu sajalah. Minta maaf. Minum air sumpah. Okey, itu saja untuk tutorial pertama. Kita jumpa lagi. Sebaiknya sebelum mulakan tutorial kedua, dapatlah anak-anak bersedia dengan latihan yang berikutnya. Berkaitan dengan ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka, kemudian wilayah pengaruh Melaka yang sangat luas itu, dan soalan kebat, rakyat Malaysia berbangga dengan warisan negara bangsanya. Itu saja. Kita tamatkan untuk tutorial pertama. Jumpa lagi dalam tutorial kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.